18. 4 right, 18.
100. 6 left, 40. 5 right, 150. Hairpin left. On the gravel. 5 left, 40. 2 right, 100. 4 right, 40. Over jump, 60. 2 right, into. 6 left, 60. 5 left, 100. 6 left, 100. Over crest, 40. On Sama, 60. Over crest, 40. 6 left, 60. Over crest, into. 1 right, 80. 1 right, 170. 6 right, 60. 2 left, 150. 6 right, 80. Over jump, 60. 6 right, 80. Over crest, 200. 5 left, 60. Over jump, 60. 6 left, on the tarmac, 100. 4 right, 100. Over finish. 5 right, 100.